Hai, saya Rona Sina, pengarah filem Anu Nak Sekolah. Anu Nak Sekolah adalah sebuah filem tentang perjuangan untuk menuntut pendidikan bagi anak-anak OKU seperti ini. Filem Anu Nak Sekolah mendapat geran dari Penang Institute di bawah anjuran Freedom Film Fest dan Pusat Komas. Jika anda berminat, anda boleh juga menghantar proposal ke pihak Pusat Komas dan Freedom Film Fest, dan jika bernasib baik terpilih, anda dapat menyertai Freedom Film Fest peringkat nasional ataupun antarabangsa. Jangan lupa hantarkan proposal anda, dan jangan lupa tonton Anu Nak Sekolah di link ini.